Hello, welcome guys. Okay, hari ini kita akan berbincang. Bukan bincang. Kita akan bercakap dengan lebih tepat lagi mengenai fotosintesis. Apa itu fotosintesis? Fotosintesis ialah proses di mana tumbuhan hijau atau organisma mengubah tenaga cahaya kepada tenaga kimia. Semasa fotosintesis pada tumbuhan hijau, tenaga cahaya ditangkap dan digunakan untuk menukar air, karbon dioksida, mineral menjadi oksigen dan sebatian organik. Proses fotosintesis berlaku di daun iaitu klorofil. Klorofil mengandung klorofil. Karbon dioksida di udara masuk melalui stoma di daun. Akar tanaman menyerap air dari tanah dan kemudian air disalurkan ke semua bahagian tanaman, terutama daun. Oksigen dilepaskan melalui stoma. Glukosa akan diedarkan kepada seluruh bahagian tanaman melalui sel tumbuhan. Oksigen yang terhasil bukan sahaja menjadi makanan untuk tumbuhan itu sendiri, manakala ia juga memberi manfaat kepada manusia dan haiwan untuk meneruskan kehidupan. Apa yang akan jadi dekat kita kalau tumbuhan hijau tak dekat bumi ni ialah kita akan mati kerana tumbuhan hijau membekalkan oksigen kepada kita. Kalau tak ada oksigen, maka manusia akan mati. Okay guys, yang akan berlaku dekat bumi kalau tumbuhan hijau semakin pupus ialah pemanasan global. Pemanasan global ini akan mengganggu keseimbangan ekosistem manusia dan haiwan kerana bumi akan menjadi semakin panas dan manusia akan merasa tidak selesa. Adakah persoalan tadi akan memberi kesan kepada lapisan ozon di bumi? Jawapannya ialah ya. Kerana lapisan ozon akan menyebabkan sinaran ultraungu akan meningkat dan memusnahkan sel dan mikroorganisma yang terdapat di dalam badan haiwan dan tumbuhan. Sekian daripada saya. Thank you guys. Bye-bye. Thank you for watching.